Oke, hai, selamat pagi dan selamat sejahtera. Jadi di video kali ini saya akan menceritakan tentang sejarah dan perkembangan sepak takraw. Dan yang pertama saya akan menceritakan tentang sejarah sepak takraw di Malaysia. Jadi secara umumnya sepak takraw ini tidak mempunyai sebarang rekod bertulis yang mewujudkan atau membuktikan kewujudannya sebagai sukan yang bermula daripada negara Malaysia. Namun antara bukti awal yang telah menunjukkan kewujudan sepak raga di Malaysia adalah pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, yaitu ketika anak kepada bendahara paduka raja yaitu Tun Besar telah secara tidak sengajanya menendang bola dan mengenai tanjak kepada Raja Muhammad yaitu putra kepada Sultan Mansur Shah. Jadi ketika tanjak beliau terjatuh, beliau sangat berang lalu menikam Tun Besar sehingga beliau mati di tempat kejadian. Dan seterusnya pada 25 Jun 1960 dengan rasminya Persatuan Sepak Raga Melaya PSRM telah ditubuhkan oleh Encik Muhammad Hir Johari sebagai presiden dan juga yang merupakan juga menteri pelajaran ketika itu. Dan seterusnya pada tahun 1965 buat kali pertamanya sepak raga jaring diterima sebagai acara sukan dalam Sukan SIP yang diadakan di Kuala Lumpur. Dan ketika sepak takraw ini mula dipermainkan secara aktif di rantau-rantau Asia, nama sepak raga telah diubah kepada sepak takraw, yaitu gabungan antara sepak raga daripada Malaysia dan juga takraw daripada Thailand. Dan seterusnya pada 25 hingga 28 Jun 1980 telah diadakan kejohanan sepak takraw Asia yang pertama di Kuala Lumpur, dan sebanyak 5 buah negara telah mengikuti pertandingan tersebut. Dan akhirnya sukan sepak takraw ini telah diterima dalam acara Sukan Asia pada tahun 1990 di Hiroshima, Jepang. Jadi seterusnya saya akan menceritakan tentang bentuk acara yang dipertandingkan dalam sukan sepak takraw. Jadi terdapat dua bentuk acara sukan yang dipertandingkan dalam sukan sepak takraw. Jadi yang pertama adalah bergu, yang kedua adalah bergu berpasangan ataupun double regu. Jadi untuk acara bergu, sebanyak 3 orang pemain akan mewakili setiap regu. Jadi yang pertama adalah tekong, yang kedua adalah apit kiri ataupun feeder, yang ketiga adalah apit kanan ataupun killer. Jadi permainan akan dimulakan dengan sama ada apit kiri ataupun apit kanan melambungkan bola kepada tekong untuk melakukan tendangan ke gelanggang pasukan lawan. Jadi permainan akan terus berlanjutan sehingga mana-mana pasukan mendapatkan 21 mata bagi memenangi sesuatu set. Jadi sebanyak 2 set daripada 3 set haruslah didapatkan bagi memenangi sesuatu pertandingan ataupun perlawanan. Dan acara yang kedua pula adalah regu berpasangan ataupun double regu. Dalam acara ini sebanyak 2 orang pemain saja dalam satu pasukan. Jadi dari segi cara bermain dan peraturan pertandingan lebih kurang sama saja dengan regu biasa, kecuali servis, set dan juga mata bagi memenangi permainan. Jadi yang pertama dari segi servis. Dari segi servis akan dilakukan oleh salah seorang pemain dari luar belakang gelanggang dan disepak ke gelanggang pasukan lawan. Jadi permainan akan terus diteruskan sehingga mana-mana kumpulan berjaya mendapat 15 mata terlebih dahulu akan memenangi sesuatu set. Jadi sebanyak 3 set daripada 5 set haruslah didapatkan bagi memenangi sesuatu pertandingan. Jadi yang seterusnya saya akan menceritakan tentang rangkuman kemahiran-kemahiran yang ada dalam permainan sepak takraw. Dan antara kemahiran yang diperlukan dalam permainan sepak takraw adalah melakukan servis, menampan, mengumpan, menyerang, dan menghadang. Jadi yang pertama adalah servis. Servis merupakan satu spesialiti kepada tekong. Jadi semasa melakukan servis, tekong hendaklah menyepak bola daripada apit kiri ataupun apit kanan yang melambungkan bola. Jadi terdapat beberapa jenis servis yang boleh dilakukan, yaitu yang pertama adalah menggunakan sepak sila, sepak kuda, sepak cangkuk, dan juga sepak telapak kaki. Dan yang seterusnya adalah menampan. Kemahiran menampan haruslah dikuasai oleh semua pemain karena ini merupakan satu kemahiran yang sangat penting. Kemahiran ini bertujuan untuk memastikan bola dapat diangkat semula daripada pasukan lawan. Dan kemahiran yang ketiga adalah mengumpan. Jadi kemahiran ini merupakan satu spesialiti kepada apit kiri ataupun feeder. Tapi pemain lain juga seharusnya boleh untuk melakukan umpanan. Oke, jadi yang keempat adalah menyerang. Menyerang merupakan satu kemahiran spesialiti kepada apit kanan ataupun killer. Namun pada masa kini telah menjadi tren di mana semua ahli kumpulan perlu mempunyai kemahiran untuk melakukan serangan. Jadi terdapat beberapa jenis serangan yang boleh dilakukan. Jadi yang pertama adalah libasan gulung, dan yang kedua adalah libasan sisi ataupun backstroke, dan juga libasan telapak kaki. Selain daripada itu, menanduk juga boleh digunakan untuk melakukan serangan. Dan kemahiran yang terakhir sekali adalah menghadang. Menghadang biasanya dilakukan oleh apit kanan ataupun kiri.
namun pemain lain juga boleh melakukan hal ini. Saya akan teruskan dengan soalan yang keempat, yaitu pendapat dan pandangan pribadi berkaitan dengan sukan sepak takraw di UPSI. Jadi secara jujurnya apa yang saya lihat, sukan sepak takraw di UPSI ini kurang mendapat sambutan dan kurang menggalakkan daripada para pelajar, dan pertandingan juga sangatlah terhad, di mana satu college Kediaman hanya perlu mengantar satu saja wakil bagi mewakili college mereka. Dan selain daripada itu, tiada sebarang klub ataupun persatuan yang boleh dijadikan sebagai platform bagi para pelajar untuk mereka menyertai permainan sepak takraw ini. Jadi ini menunjukkan betapa kurangnya minat daripada warga UPSI dalam sepak takraw. Jadi yang terakhir sekali adalah rangkuman pertandingan yang populer dalam sukan sepak takraw. Jadi antara pertandingan yang populer dalam sukan sepak takraw adalah yang pertama, Liga Sepak Takraw ataupun STL, Istaf Super Series, dan juga pertandingan dalam sukan SEA ataupun sukan Asia. Jadi dalam Liga Sepak Takraw STL, sebanyak 10 kumpulan yang diwakili oleh negeri-negeri di Malaysia akan bertanding untuk merebut gelar juara. Jadi dalam pertandingan ini juga mereka yang mempunyai prestasi terbaik akan diambil sebagai regu untuk pasukan negara dalam mereka mewakili pertandingan di Istaf Super Series dan juga Sukan SEA. Dan pada ketika ini juga telah mendapat beberapa kabar daripada Persatuan Sepak Takraw Antarabangsa, yaitu Istaf, melalui PSM, yang mengatakan bahwa sepak takraw ini, sukan sepak takraw ini mempunyai harapan cerah untuk berada dalam sukan Olimpik di masa akan datang. Jadi kita berharap bahwa sepak takraw ini akan terus diperkembangkan dan terus dimainkan oleh anak-anak muda pada zaman kini. Jadi itu saja daripada saya di video kali ini. Sekian dan terima kasih.